Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Pada hari ini, saya akan menunjukkan cara untuk tuan-puan menggunakan aplikasi Jamboard. Jamboard merupakan sebuah aplikasi mudah yang dapat diumpamakan seperti papan putih. Terdapat beberapa cara untuk anda mengakses aplikasi Jamboard ini. Pertama, anda boleh klik pada butang ini dan klik pada aplikasi Jamboard. Di sini, anda dapat mengakses koleksi Jamboard yang anda miliki. Untuk menghasilkan Jamboard baru, klik pada butang New Jam. Anda juga boleh mengakses Jamboard dengan klik pada apa-apa link yang telah dikongsikan di ruangan chat. Selain itu, anda sendiri boleh create dan kongsikan link Jamboard bersama rakan-rakan anda atau sesiapa sahaja yang turut serta mengikuti perbincangan di dalam Google Meet. Caranya, klik pada butang Activities, klik pada butang Whiteboarding dan pilih Start a New Whiteboard. Pada hari ini, saya akan menerangkan cara-cara untuk menggunakan Jamboard. Butang di atas, di tengah ini adalah untuk anda pergi daripada satu paparan ke paparan yang lain. Di sebelah kiri skrin anda ini pula merupakan toolbar yang mempunyai banyak fungsi. Butang pertama merupakan butang pen. Fungsi pen ini membolehkan anda melukis dan menulis di paparan Jamboard anda. Butang yang kedua adalah butang eraser yang membolehkan anda memadam apa yang telah ditulis di paparan Jamboard anda. Butang yang ketiga merupakan butang select yang berfungsi untuk mengembalikan cursor anda seperti sedia kala. Seterusnya adalah butang sticky note. Anda boleh menaik cadangan, jawapan dan pandangan anda di sini. Terdapat 6 pilihan warna yang boleh anda pilih. Kuning, hijau, biru, merah jambu, oranye dan juga transparent. Setelah anda type jawapan anda boleh kongsikan jawapan anda dengan menekan butang Save, Cancel dan kini anda boleh melihat jawapan anda di paparan Jamboard. Anda boleh klik pada sticky note yang telah anda masukkan dan gerakkan ke mana-mana yang anda mahukan. Untuk mengubah jawapan anda boleh klik butang ini, tekan Edit dan tekan butang Save dan kini respon anda telah pun dikemas kini. Tekan butang Duplicate jika anda ingin membuat salinan sticky note atau anda boleh menekan butang Delete untuk memadam sticky note anda. Butang kelima membolehkan anda memuat naik gambar pada paparan Jamboard anda. Tekan Add Image. Anda boleh masukkan gambar daripada komputer anda ataupun paste link di ruangan URL ataupun anda juga boleh membuat carian image melalui Google Image. Type carian yang anda mahukan, klik pada gambar yang anda inginkan dan tekan Insert. Butang yang ke-6 ini membolehkan anda memasukkan apa-apa bentuk yang anda mahukan pada paparan Jamboard anda.
Di atas ini, fill color, terdapat pilihan warna. Anda boleh mengubah kedudukan bentuk tersebut dengan klik pada butang ini, tekan order, send to back. Seterusnya adalah text box. Text box ini membolehkan anda menulis cadangan dan jawapan anda. Anda boleh memilih font yang anda mahukan dan juga warna tulisan yang anda inginkan. Mudah kan? Akhir sekali adalah fungsi laser. Fungsi laser ini amat berguna, terutamanya jika anda ingin membuat pembentangan tentang perbincangan anda yang telah anda lakukan di breakout room. Demikian saja perkongsian pada hari ini. Kami berharap agar perkongsian ini dapat membantu tuan-puan menjalani program ELP ini. Terima kasih dan jumpa lagi.